Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu doakan hari ini murid-murid dalam keadaan sihat dan sentiasa menjaga kebersihan diri. Hari ini, murid-murid akan belajar sejarah tingkatan 4 bersama saya, Cikgu Nur Hafizah dari SMK Taman Tun Dr. Ismail, Kuala Lumpur. Murid-murid, sila bersedia dengan buku teks sejarah, buku catatan dan pen. Murid-murid juga boleh mencatat isi-isi penting di buku catatan tersebut. Baiklah murid-murid, jom kita lihat paparan yang pertama. Tahukah murid-murid apa yang terselit di sebalik kotak yang berwarna-warni tersebut? Kata kuncinya adalah identiti atau simbol sesebuah negeri. Murid-murid, apa ya identiti atau simbol negeri? Simbol negeri merupakan lambang sesebuah negeri. Agak-agak apa di sebalik kotak yang berwarna-warni itu? Mari murid-murid, nak buka warna apa dulu ya? Apa? Warna hijau? Okey, mari kita buka kotak yang berwarna hijau. Ha, nampak dah kan sikit-sikit. Lepas hijau, mari buka warna biru pula. Seterusnya, warna merah. Dan yang terakhir, warna kuning. Agaknya lambang negeri mana ya murid-murid? Ya, tepat sekali. Ini adalah Jata Negeri Sarawak. Hari ini, kita masih lagi membincangkan mengenai bab 4 iaitu tajuk Era Peralihan Kuasa British di negara kita. Fokus subtopik hari ini adalah 4.4 iaitu penyerahan Sarawak kepada British. Murid-murid boleh rujuk halaman 107 hingga 108. Di akhir pembelajaran untuk subtajuk ini, cikgu harap murid-murid dapat yang pertama, menjelaskan faktor penyerahan Sarawak kepada British. Yang kedua, menerangkan secara kronologi proses penyerahan Sarawak kepada British. Tahukah murid-murid tentang garis masa sistem pemerintahan di Sarawak? Mari murid-murid kita ke paparan yang pertama. Murid-murid akan pelajari terlebih dahulu berkenaan dengan garis masa sebelum Sarawak mencapai kemerdekaan. Sebelum merdeka, Sarawak diperintah oleh rejim keluarga Brooke iaitu antara tahun 1841 sehingga 1941. Pemerintahan ini hanya berakhir selepas 100 tahun pemerintahan dinasti Brooke di Sarawak. Menjelang 1941 hingga 1945, berlakunya pendudukan Jepun di Sarawak dan pendudukan Jepun ini hanya berakhir selepas Major General Hiyo Yamamura menyerah kalah kepada tentera bersekutu di atas kapal tentera Australia HMAS Kapuda di Kuching, Sarawak pada 11 September 1945. Pada 11 September 1945 pula, British menghantar pasukan British Borneo Civil Affairs Unit BBCAU untuk mengembalikan keadaan selepas peperangan. Hal ini kerana Sarawak menghadapi pelbagai kerosakan dan kemusnahan. Menjelang 1945, British telah menghantar pasukan British Military Administration untuk memulihkan kepercayaan rakyat dan seterusnya mengembalikan kestabilan dan keamanan negeri Sarawak. Pada 1 Julai 1946, penyerahan Sarawak kepada British telah berlaku. Dan ini secara tidak langsung telah menyebabkan peralihan kuasa daripada pemerintahan keluarga Brooke kepada peluasan pentadbiran kuasa British. Mari murid-murid
Sebelum cikgu mengupas dengan lebih lanjut, mari kita lihat terlebih dahulu struktur hierarki pemerintahan keluarga Brooke. Jika murid-murid imbas kembali pembelajaran yang murid-murid pelajari semasa di tingkatan 3 di bab 5 iaitu perluasan dinasti Brooke di Sarawak telah dilakukan oleh sebuah pihak persendirian. Kekayaan sumber ekonomi seperti sagu, antimoni dan emas telah menarik kedatangan keluarga Brooke untuk menguasai dan seterusnya meluaskan kuasa ke seluruh Sarawak. Murid-murid, masihkah kamu ingat keluarga Brooke tersebut? Ya, murid-murid, bagus. Tepat sekali jawapan kamu. Gambar pertama ialah James Brooke. Beliau meluaskan kuasa di Sarawak antara tahun 1842 sehingga 1868 dan menggelarkan diri sebagai Raja Putih yang pertama. Kelicikan dan kemampuan James Brooke menggunakan pelbagai strategi membolehkan beliau berjaya mendapatkan Sarawak daripada Sultan Brunei. Malah, perpecahan dan konflik masyarakat tempatan memudahkan usaha beliau menguasai Sarawak. Gambar kedua, Charles Brooke. Beliau meluaskan kuasa di antara tahun 1868 sehingga 1917 dan merupakan Raja Putih yang kedua. Gambar yang ketiga pula adalah Charles Viner Brooke. Beliau memerintah Sarawak pada tahun 1917 sehingga 1946 dan menggelarkan diri sebagai Raja Putih yang ketiga. Mari murid-murid, seterusnya kita pelajari pula tempoh pada tahun 1941 sehingga 1945. Berikutannya satu episod baru pula bermula dalam sejarah Sarawak. Semasa Sarawak berada di bawah pemerintahan Jepun, kerajaan sementara telah diwujudkan. Pengerusinya ialah Bertram Brooke dan Anthony Brooke. Sementara itu, Oliver Stanley merupakan setiausaha tanah jajahan. Beliau telah berunding dengan kerajaan sementara pada tahun 1944 untuk membolehkan British mengambil Sarawak. Namun begitu, Bertram Brooke dan Anthony Brooke telah menolak tawaran tersebut. Selepas tamatnya Perang Dunia Kedua, Sarawak diserahkan kepada kerajaan British. Penyerahan ini telah menimbulkan pelbagai reaksi daripada penduduk tempatan. Keadaan ini bermula pada 11 September 1945 apabila tentera Australia mendarat di Kuching dan memperkenalkan British Borneo Civil Affairs Unit, BBCAU atau dikenali sebagai Pentadbiran Tentera. Kehadiran tentera-tentera Australia yang mentadbir Sarawak di bawah BBCAU untuk memulihkan keadaan selepas pendudukan Jepun telah menjadi faktor pendesak kepada British untuk menjalankan rancangan meletakkan Sarawak di bawah jajahannya. Oleh kerana penduduk Sarawak telah menderita disebabkan kekurangan makanan selama beberapa tahun, kehadiran BBCAU telah menenteramkan keadaan dan membawa makanan kepada mereka. Malahan, ramai orang Sarawak berpendapat bahawa pentadbiran ini adalah yang terbaik. Tambahan pula, pihak Australia juga berazam untuk menguasai pentadbiran tentera di Sarawak dengan sepenuhnya walaupun tugas asal mereka adalah membebaskan Borneo daripada penaklukan Jepun. Dengan itu, timbul rasa curiga pihak British mengenai tujuan sebenar pihak tentera Australia di Sarawak. Oleh sebab itu, pihak British mengambil keputusan untuk mengambil pentadbiran Sarawak daripada BBCAU dengan memperkenalkan BMA atas alasan Sarawak memerlukan bimbingan untuk memulihkan keadaan selepas perang. Hal ini menyebabkan pentadbiran tentera British diperkenalkan di Sarawak.
Pada tahun September 1945 pula, British memperkenalkan British Military Administration ataupun dikenali sebagai BMA di Sarawak. Tujuannya adalah untuk mengembalikan kestabilan dan keamanan serta untuk memulihkan kepercayaan rakyat setelah mengalami kesukaran hidup di bawah pemerintahan Jepun dan menyokong kehadiran British. Tetapi malangnya, bekalan makanan dan ubat-ubatan sukar didapati. Sekiranya ada bekalan tersebut, harganya melambung tinggi. Akibatnya, wabak penyakit berjangkit semakin merebak, terutamanya penyakit beri-beri disebabkan oleh kekurangan zat. Malah terdapat juga ramai rakyat yang kebuluran makanan. Kegagalan pentadbiran British memberikan kesedaran kepada kita supaya bersikap berwaspada dan tidak mudah mempercayai kuasa asing. Hal ini jelas berlaku apabila BMA gagal melaksanakan tugas ketika penduduk tempatan mengharapkan bantuan. Seterusnya, pada 1 Julai 1946, Vinebrook menyerahkan Sarawak kepada British. Keadaan ini telah menyebabkan perubahan taraf Sarawak dari sebuah negeri yang merdeka di bawah pemerintahan Brooke menjadi sebuah tanah jajahan mahkota British. Dengan itu, segala hubungan antara keluarga Brooke dan Sarawak telah berakhir. Penyerahan ini mendapat tentangan hebat daripada masyarakat tempatan di Sarawak. Tahukah murid-murid apakah faktor penyerahan Sarawak kepada British? Terdapat 3 faktor penyerahan Sarawak kepada British. Pertama, masalah pewarisan tahta. Kedua, desakan kerajaan British. Ketiga, masalah kewangan. Baiklah murid-murid, mari kita lihat secara terperinci faktor penyerahan tersebut. Faktor pertama, masalah pewarisan tahta. Semasa pemerintahan Raja Putih Sarawak iaitu Charles Brooke, beliau telah mewasiatkan kepada Charles Vinebrook supaya berunding dengan saudaranya iaitu Bertram Brooke untuk menjalankan pentadbiran negeri. Namun begitu, Vinebrook sering mengetepikan Bertram Brooke dan melaksanakan keputusan mengikut kehendak sendiri. Dan apabila beliau semakin tua, beliau tidak mempunyai anak lelaki sebagai pengganti raja. Tambahan pula, beliau tidak mempunyai kesihatan yang baik iaitu uzur. Di samping itu, beliau enggan melantik saudaranya Anthony Brooke iaitu anak kepada Bertram Brooke untuk menggantikan mahupun adiknya sendiri iaitu Bertram Brooke. Sebaliknya, beliau lebih rela menyerahkan Sarawak kepada kerajaan British. Hal ini kerana beliau tidak yakin kepada warisnya untuk memerintah Sarawak dengan baik. Pengisytiharaan penyerahan Sarawak kepada British dibuat oleh Charles Vinebrook pada 8 Februari 1946 kerana penggantinya tidak layak mentadbir dengan berkesan. Oleh sebab itu, Charles Vinebrook yang berusia 72 tahun pada ketika itu telah memutuskan untuk menyerahkan Sarawak kepada kerajaan British kerana salah satunya penyelesaian yang wajar bagi negeri Sarawak. Faktor kedua, desakan kerajaan British. Mari murid-murid, kita lihat secara kronologi desakan British di Sarawak. Menjelang tahun 1938, Lord Moyne iaitu setiausaha pejabat tanah jajahan mengarahkan Shenton Thomas supaya mengadakan perjanjian tambahan dengan Sarawak. Perjanjian ini memberikan kuasa kepada British untuk melindungi Sarawak sekiranya diserang oleh Jepun. Zaman pendudukan Jepun digunakan sebagai alasan untuk mempercepatkan impian British
tercapai. Ini dapat dilihat apabila tersebarnya pengaruh Jepun di Asia Tenggara. British telah mendesak Raja Charles Vinebrook menandatangani Perjanjian 1941 yang telah menandakan petapakan awal kekuasaan British di Sarawak. Pada bulan November 1941, perjanjian tambahan ini dimenterai. Dengan perjanjian ini, British mengawal pertahanan, hubungan luar dan pentadbiran Sarawak. Dengan perjanjian itu, British telah menghantar seorang penasihat yang bertanggungjawab penuh ke atas pertahanan dan politik Sarawak. Seterusnya, keadaan ekonomi yang meruncing selepas pendudukan Jepun telah memberi peluang kepada British untuk menjalankan muslihatnya bagi meneruskan rancangan mereka mendapatkan kuasa. Pada 19 Jun 1944, pihak pejabat jajahan mendesak Vinebrook memberikan kuasa yang lebih luas kepada British untuk meluaskan penguasaannya di Sarawak. Akhirnya, Vinebrook bersetuju menyerahkan Sarawak kepada British untuk berupaya memajukan dan mengukuhkan pertahanan Sarawak. British pula ingin menjadikan Sarawak sebagai tanah jajahan mahkota di samping menguasai kekayaan ekonomi dan menjaga kepentingan pelaburan di negeri Sarawak. Pada 28 Februari 1945, pejabat tanah jajahan telah mengutus surat kepada Vinebrook tentang pendirian untuk menyerahkan Sarawak kepada British. Keadaan ini akhirnya menyebabkan Vinebrook bersetuju menyerahkan Sarawak kepada British. Di sebalik penyerahan Sarawak ini, pihak British berjaya meluaskan tanah jajahannya demi kepentingan ekonomi mereka. Faktor ketiga, masalah kewangan. Vinebrook menghadapi masalah kewangan untuk memulihkan Sarawak. Tambahan pula, Vinebrook tidak mampu menyediakan kemudahan dari perubahan dari aspek ekonomi kepada penduduk Sarawak. Keadaan ini disebabkan oleh kemusnahan yang berlaku akibat Perang Dunia yang Kedua. Oleh kerana itu, Sarawak perlu dibina semula dan ini akan melibatkan perbelanjaan yang lebih banyak serta kos yang sangat besar. Hal ini kerana ekonomi Sarawak terjejas, contohnya lombong minyak musnah, ladang getah terbiar, kemudahan pendidikan dan kemudahan kesihatan serta jalan raya dan lapangan terbang perlu diperbaiki segera bagi memenuhi keperluan penduduk. Oleh sebab itu, Vinebrook bertindak untuk menyerahkan Sarawak kepada British. Hal ini kerana Sarawak mengalami kerosakan dan kerugian yang amat besar dan Vinebrook mendapati Sarawak terlalu miskin untuk dibangunkan semula. Tambahan pula, beliau juga berpendapat hanya kerajaan British yang sanggup berbuat demikian. Dengan itu, Vinebrook berharap Sarawak akan dapat menjadi sebuah negeri moden di bawah pentadbiran kerajaan British kerana British mempunyai sumber kewangan yang sangat kukuh serta pengalaman teknikal yang diperlukan untuk pembangunan semula negeri Sarawak. Murid-murid, bagaimanakah pula proses Sarawak diserahkan kepada British? Mari murid-murid, cikgu terangkan proses penyerahan Sarawak secara kronologi. Proses penyerahan Sarawak kepada British. Yang pertama, pada 28 Februari 1945, pejabat tanah jajahan mengutus surat kepada Vinebrook untuk meminta beliau menandatangani surat perjanjian dengan George Henry Hall, iaitu setiausaha tanah jajahan. Pada 24 Oktober 1945, beliau bersetuju menyerahkan Sarawak kepada British. Kedua, berikutan dengan pengumuman Vinebrook
menghantar setiausaha peribadinya, Gerard T. McBrien, ke Sarawak untuk mendapatkan persetujuan daripada ketua tempatan iaitu Datu Melayu. Selain itu, untuk mengetahui sambutan penduduk tempatan tentang soal penyerahan Sarawak kepada British. Di antara datu-datu Melayu yang dilawatinya adalah Datuk Patinggi Abang Haji Abdillah. Gerard T. McBrien akhirnya pulang ke England bersama-sama dokumen yang ditandatangani oleh ketua tempatan Sarawak. Keadaan ini menyebabkan Vinebrook juga bersetuju menyerahkan Sarawak kepada kerajaan British. Dan penyerahan ini dibuat tanpa pengetahuan rakyat Sarawak. Kerajaan British juga mengarahkan Vinebrook supaya mendapatkan kelulusan Majlis Negeri dan persetujuan rakyat terlebih dahulu. Pihak British juga menghantar wakil-wakil ke Sarawak untuk mengetahui sambutan penduduk berkenaan soal penyerahan Sarawak kepada British. Keadaan ini menyebabkan kerajaan British menghantar dua orang ahli parlimennya iaitu L.D. Gammons dan Rhys William untuk membuat tinjauan mengkaji pendapat penduduk di Sarawak mengenai soal penyerahan Sarawak kepada kerajaan British seperti yang dikehendaki oleh Raja Sarawak. Mereka juga tiba di Kuching pada 2 Mei 1946 dari Singapura. Daripada laporan perwakilan itu menunjukkan majoriti penduduk Sarawak suka akan penyerahan Sarawak. Laporan mereka siap dan dihantar ke Pejabat Tanah Jajahan pada 10 Mei 1946. Dan hasil tinjauan itu mendapati sebahagian besar pribumi menentang penyerahan Sarawak. Orang Cina pula menyokong. Tambahan pula, terdapat penduduk yang tidak memahami maksud penyerahan. Laporan Gammons dan Rhys William dibawa ke Majlis Negeri untuk diundi. Berikutannya, draft undang-undang tentang penyerahan Sarawak telah dibahaskan dalam satu sesi khas di Majlis Negeri pada 15, 16, 17 Mei 1946. Ia juga telah diluluskan selepas bacaan ketiga dibuat pada 17 Mei 1946. Seterusnya, Majlis Negeri telah mengeluarkan rang undang-undang penyerahan ataupun dikenali sebagai Session Bill. Keputusannya, golongan pro penyerahan menang dengan 19 undi sementara 16 undi menentang. Dalam pada itu, terdapat pihak yang mengkritik cara pengundian berkenaan yang telah diadakan di Majlis Negeri itu. Mereka turut menyatakan bahawa mereka yang mengundi itu tidak mengikut ketetapan hati kerana tidak tahu apa-apa tentang penyerahan Sarawak dan hanya mengundi bagi menyebelahi pihak Raja Vinebrook sahaja. Hubungan antara penduduk Sarawak dengan Raja Brook amat kukuh dan penduduk amat percaya kepada raja mereka. Maka mereka sentiasa bersetuju dan menerima sebarang cadangan raja mereka. Tambahan pula, pegawai dan kakitangan kerajaan British dibenarkan untuk mengambil bahagian dalam pengundian supaya menambahkan jumlah undi yang cukup dalam menyokong penyerahan Sarawak. Keadaan ini menyebabkan taraf Sarawak sebagai negeri naungan British dimansuhkan. Selain itu, Sarawak sah sebagai tanah jajahan mahkota British. Raja Charles Vinebrook juga turut membuat pengumuman pertama pada 24 April 1946 kepada penduduk Sarawak dan memberi penjelasan tentang penyerahan Sarawak sejak pengumuman pada Februari lalu. Malah, beliau berjanji agar adat resam lama tidak akan dihapuskan dan Perlembagaan Sarawak tahun 1941 akan terus dihormati. Hal ini kerana beliau dengan yakinnya menyatakan bahawa beliau tidak mempedulikan Sarawak dan memberi jaminan beliau akan melawat negeri Sarawak.
Seterusnya, Raja Brooke menegaskan bahawa kerajaan British akan membawa pembangunan yang pesat dan menstabilkan politik Sarawak. Ini jelas menunjukkan Raja Charles Vinerbrook cuba memujuk penduduk Sarawak, mempertimbangkan dan menerima penyerahan Sarawak kepada kerajaan British, memandangkan kebaikan-kebaikan yang diperolehi oleh Sarawak dan seluruh penduduk sekiranya Sarawak diletakkan sebagai tanah jajahan British. Dan akhirnya, pada 1 Julai 1946, hari penyerahan Sarawak diisytiharkan di Kuching. Sebagai rumusan pembelajaran hari ini, penyerahan Sarawak kepada British telah berlaku selepas Perang Dunia Kedua, iaitu semasa pendudukan Jepun berakhir. Hal ini kerana keluarga Brooke didesak oleh kerajaan British. Selain itu, Charles Vinerbrook yang sudah tua, uzur dan tidak mempunyai waris. Seterusnya, Sarawak mempunyai masalah kewangan ekoran daripada kemusnahan akibat perang. Hal ini telah menyebabkan Sarawak diserahkan kepada British. Maka dengan itu, berakhirnya pemerintahan rejim dinasti keluarga Brooke di Sarawak. Penyerahan Sarawak telah menimbulkan politik anti-penyerahan di Sarawak. Hal ini kerana penduduk tempatan mula bekerjasama demi kedaulatan negeri Sarawak. Pendek kata, pentadbiran British telah mempercepatkan negeri Sarawak ke arah berkerajaan sendiri dan kemudiannya kemerdekaan yang diharap-harapkan oleh penduduk Sarawak. Penglibatan kerajaan British telah membawa politik Sarawak ke arah yang lebih matang dan berkembang dengan lebih rancak. Walaupun gerakan anti-penyerahan ini gagal, gerakan tersebut telah memberikan kesedaran penduduk tempatan malah dapat meniup semangat kebangsaan dan semangat patriotisme di kalangan penduduk tempatan bagi melindungi tanah air yang tercinta daripada sebarang bentuk penjajahan. Ini kerana penjajahan akan menghakis keistimewaan masyarakat tempatan di negara sendiri. Cikgu akhiri pembelajaran hari ini dengan tugasan soalan struktur berikut. Soalan yang pertama, apakah peranan Gamans dalam peristiwa penyerahan Sarawak kepada kerajaan British? Kedua, mengapakah Vinerbrook membuat penyerahan tersebut? Ketiga, apakah iktibar daripada peristiwa penyerahan tersebut? Jadi, anda boleh cuba menjawab soalan ini dan minta bimbingan guru sejarah anda untuk menilai jawapan yang anda kemukakan. Sekian, semoga anda semua terus kekal bersemangat meneroka ilmu dan menjadi warga negara yang hebat. Sekian sahaja untuk pembelajaran hari ini. Cikgu harap kamu semua bersemangat untuk menerima ilmu di rumah. Assalamualaikum.